diri daripada exercise yang mudah. Kalau boleh keluar daripada bilik aircon. Tak semualah, tak seluruh pejabat keluar bersama. Tetapi pasukan-pasukan tertentu boleh keluar bersama dan cuma 15 minit saja diguna untuk kita exercise. Lepas itu kita balik kerja. Tapi janganlah lepas itu kita minum kopi, bersembang panjang-panjang. Itu menindakkan kesan baik daripada persenaman yang kita lakukan. Beliau berucap melancarkan kempen promosi hidup aktif, When Active Living Kicks, POK, peringkat kebangsaan Kementerian Kesihatan di Shah Alam, Selangor pagi tadi. Turut hadir isteri beliau, Tun Dr. Siti Hasmah Mama Ali dan Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad. Tun Dr. Mahathir turut menasihatkan rakyat mengamalkan tiga petua untuk kekal sihat, iaitu mengelakkan pengambilan makanan berlebihan, tidak merokok dan menghindarkan minuman beralkohol. Beliau berkata tiada rasa yang diamalkannya untuk kekal sihat pada usia 93 tahun kecuali sentiasa mengamalkan gaya hidup sihat. Mak saya nasihat, bila makanan tu terlalu sedap, berhenti. Wih, susahnya. Tetapi lama-kelamaan apabila kita jadikan itu sebagai satu perkara biasa, sudah jadi sebahagian daripada cara hidup kita, dia tak jadi masalah. Kita tak makan banyak. Kenapa tak makan banyak? Kerana kalau sedap sangat, berasa nak makan lebih. Bila makan lebih, perut menjadi besar untuk accommodate makanan yang tak banyak, terlalu banyak ni. Kempen WOK adalah platform yang bermanfaat mengurangkan sebanyak 10% masyarakat tidak aktif melakukan aktiviti fizikal menjelang 2025 selari dengan saranan Pertubuhan Kesihatan Sedunia, WHO.